بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه أجمعين مسلمين ومسلمات يندي رحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dan selamat bertemu kembali dalam siaran di mana kita menghayati firman-firman Allah Subhanahu wa taala di surah yang selalu kita menghayatinya, kita membacanya, surah Yasin. Yang mana untuk siaran kali ini insyaallah juga beberapa siaran yang akan datang kita akan menghayati fasa yang ke-7 surah yasin ini sebagaimana yang dimaklumi bersama sejak daripada awal lagi kita dah memakluminya bahawa ia mempunyai 8 fase ataupun 8 fasa maka fasa yang insya-Allah akan kita sama-sama selongkarnya satu demi satu ayat demi ayat adalah fasa yang fasa yang ketujuh iaitu yang bermula dari ayat 71 hingga 81 10 ayat ini perlu kita bahagikan kepada beberapa bahagian yang insya-Allah untuk siaran kali ini kita akan menghayati bahagian yang pertama. Bahagian yang pertama adalah daripada ayat 71 hingga 73. Fasa yang ketujuh ini muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ia mengandungi suatu topik berkenaan dengan perintah supaya manusia menggunakan kemahiran berfikir bagi mencari rahsia kejadian alam ciptaan Allah Allah menganugerahkan kepada makhluk yang bernama manusia yang masih lagi mampu berfikir janganlah siang-siang menolak dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kalau dikhususkan bicara kepada orang-orang musyrikin Quraisy. Jangan cepat-cepat menolak. Sebab mereka juga adalah orang-orang yang berfikiran. Mereka juga merupakan orang-orang yang tidak sunyi daripada kehebatan-kehebatan ciptaan Allah di alam ini. Mereka dapat menggunakan panca indera mereka untuk melihat, untuk memerhatikan, untuk menyaksikan. So akhirnya fikirkanlah kebenaran apa yang disampaikan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, izinkan saya mengajak para jamaah kita menyelongkar tiga ayat ini. 71 hingga 73 yaitu bahagian pertama dari fasa yang ketujuh ini Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama fa laha malikun Tidakkah mereka ini melihat Tidakkah mereka ini memikirkan Anna khalaqna lahum Sesungguhnya kami telah menciptakan buat mereka Mimma amilat aidina Iaitu kami menciptakan untuk mereka binatang-binatang ternak an'aman di antara jenis-jenis makhluk yang telah kami ciptakan mimma amilas aidina dengan kekuasaan kami insyaallah kan kita hayati firman Allah ini secara detailnya fahum laha malikun lalu mereka memilikinya maknanya mereka menguasai memiliki mentadbir dan menguruskan ataupun apa saja yang mereka hendak terhadap binatang-binatang ternakan ini unta mereka sebagai contoh kalau mereka nak berlayar mereka nak tunggang unta tu <tuh> itu milik mereka mereka berkuasa kalau mereka tak nak menunggangnya malah mereka membebankan unta-unta ini dengan barang-barang muatan yang berat sekalipun itu hak mereka mereka memiliki ataupun sehingga sampai kepada suatu peringkat mereka nak menyembelihnya untuk dimakan untuk dijadikan satu keramaian so terpulang kepada mereka mereka memilikinya jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah permulaan ayat awalam yarau ini dia seruan Allah, perintah Allah supaya manusia ini menggunakan akal fikirannya supaya berfikir di ayat 72 pula <tuh> Allah berfirman وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ Dan kami jinakkan dia Iaitu binatang ternakan ini bukan setakat Kamu miliki Malah kami jinakkan dia Kami mudahkan dia Untuk Kamu ini Tunggangi untuk kamu kendalikan dan sebagainya kami jinakkan kami mudahkan faminha haraku buhum maka sebahagian di antaranya iaitu binatang-binatang ternakan ini menjadi kenderaan mereka sama so, macam kita sebutkan tadi unta mereka naiki ialah mereka piara kambing juga tapi takkanlah mereka nak bebankan kambing tu dengan barang-barang muatan lebih-lebih lagi kalau mereka tunggang naik kuda apa unta maaf naik kambing tu mana pernah orang oh, tak betul aja yang ada buat lah wa min hayakulun dan sebahagian yang lain pula kamu makan ataupun mereka makan jadi kami mudahkan kami jinakkan jadi sebahagian di antara binatang-binatang ternakan ini kamu tunggangi jadikan sebagai kenderaan tunggangan kamu ataupun untuk mengangkut barang-barang kamu dan sebahagiannya pula kamu makan macam tadi lah contoh kambing kamu sembelih masak lauk lauk apa pun tak kisah kamu mereka makan. Tu dia. Walahum fiha manafi'u wa masharib. Dan mereka beroleh berbagai faedah. Manafi' berbagai faedah, manfaat. Dan juga kegunaan pada binatang ternakan itu. Dan juga beroleh minuman sama ada binatang-binatang ternakan ini mengangkut air daripada satu tempat ke satu tempat. Kamu gunakan untuk mengangkut air daripada sumbernya osis ke mata air ke bawa ke tempat kamu kemah kamu dia boleh mengangkut air ataupun kamu ini daripada dia sendiri kamu bermusafir kamu kehabisan air dan kamu tahu unta kamu ini ada menyimpan air kamu pun kecil, dia lah dapatkan daripadanya jadi Allah mengajak manusia supaya berfikir afala yashkurun Maka mengapa mereka tidak mahu bersyukur? So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Inilah tiga ayat, 71, 72 dan 73. Yuk kita selongkar. Ayat 71. Pertamanya saya ingin mengajak kita memerhatikan makna ya rawu. Yaitu pada firman Allah di ayat 71 Awalam yarau anna khalaqna lahum Tidakkah mereka melihat dan memikirkan Perkataan yarau ini memang kalau menggunakan mata ia adalah melihat ataupun terjemahan kita nampak tapi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah dalam beberapa siaran yang lalu Kita pernah berbahaskan dengan panjang lebar Di mana terkadang makna sesuatu itu kita nampak Hakikatnya kita tak nampak Ada sesuatu yang dinamakan hidden object Sesuatu yang tersembunyi Yang mana kita nampak begitu tapi Sebaliknya tidak Fata Morgana sebagai contoh miraj daripada jauh kita lihat kita sangka oh jalan itu punya air tapi kerana cuacanya yang panas bila kita sampai ke tempat itu nampaknya tak ada ini yang dikatakan fata morgana so dari jauh kita nampak ada air tapi bila dekat tak ada jadi ia juga bermakna nampak namun apabila sesuatu itu dilihat dengan basirah dengan mata hati Bermakna kita melihatnya dengan menggunakan hati nurani kita dengan menggunakan akal fikiran kita dan kita memohon petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ya raw. Apakah mereka ini tidak melihat? Jadi melihat bukan hanya sekadar memandang nampak begitu saja tapi akhirnya dapat singgah di kita untuk memikirkan begitu begini hebatnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan bagainya contohnya lah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Allah kurniakan sifat sempurna kepada kita maaf ini contoh saja lalu kita melihat ada di sana seseorang itu yang kurang sifatnya maksudnya Yelah, cacat ke apa ke. Memang terdetik pada fikiran kita, pada hati kita, rasa belas, rasa kasihan. Namun dalam waktu yang sama, bila kita melihat dan kita perhatikan, perlu lahirnya rasa syukur. Inilah yang nanti insya Allah kita lihat. Bermula dengan berfikir, berakhir dengan bersyukur di mana kita melihat sesuatu kita memikirkannya yang mana akhirnya membawa natijah membawa kepada kesimpulan yang kita ini perlu bersyukur kepada Allah. Nati okay, bila kita perkatakan ayat 73 afala yashkurun. Apakah mereka tidak mahu bersyukur? Jadi ya rau di sini bermaksud melihat dengan juga maksud berfikir. Eh, kita dah setiap maklum tadi Fasa yang ketujuh ini Antara ayat 71 hingga 81 Mengajak ataupun perintah Allah Supaya manusia ini menggunakan Akal fikiran Kedua Kita menyelami kekata Mimma amilat aidina Yang terjemahannya Mimma amilat aidina Yang telah kami ciptakan dengan Kekuasaan kami Itu terjemahannya lah Tapi bila mana Kalau kita hayatinya Dengan lebih teliti dan mendalam Ia memberikan maksud mimma amilat aidina maknanya yang kami buat dengan bukan kita sifatkan Allah ini punya iyalah eh bagi setengah orang punya ta, apa tangan dan sebagainya tapi kalau kita nak translatekan word by word mimma daripada apa amilat yang dibuat aidina oleh tangan kami itulah yang sebahagian para pentafsir penterjemah menggunakan perkataan aidina dengan kekata tangan ada pula yang menafsirkan dengan kekata kekuasaan bukan di sini tempatnya untuk kita perkatakan tentang wujud ataupun tentang bentuk-bentuk tafsiran itu namun yang ingin kita perhatikan di sini maksud di samping itu adalah Bermakna ini contoh saja. Ini contoh. Apabila kita ini contoh aja lah. Ini contoh. Kita ini seorang pembuat kek. Bila mana kek kita ini di order, di tempah, oleh seorang pelanggan dan ia mahukan kek yang ditempah ini cukup istimewa, cukup special. Dia bilang saya nak kek saya ni tiga tingkat. Contoh aja lah, kek kahwin ke, kek anniversary ke, ataupun apa aja lah. Tiga tingkat. Tingkat pertama, saya hendak dia rasanya manis-manis buah. Kemudian, menggunakan krim yang tidak terlalu lemak. Contoh aje lah. Itu daripada sudut taste-nya. Rasa dia. Warnanya pula, saya mahu warna biru laut. Upamanya, Contoh je lah. Ini selera dia. So, ini layer yang paling bawah sekali. Lapisan yang bawah sekali. Dia nak tiga tingkat kan? Tingkat yang paling bawah. Tingkat nombor dua, saya nak krimnya tu kat luar. Salut. Warna krimnya di lapis dua. Bawah putih, atas coklat. Perisanya, rasanya, tingkat yang dua tadi, dia lebih manis daripada yang pertama. Yang pertama tadi manis-manis sebuah, -manis tak manis sangat. Lapisan yang kedua ni manis. Lebih manis sikit. Dan lapisan yang paling atas. Warnanya pula tadi warna disat putih krim kan. Yang bawah tadi diwarnakan dengan warna biru laut. Yang paling atas saya nak layernya itu berwarna biru gelap rasanya kembali seperti rasa yang pertama manis buah ini permintaan yang agak terpencil yang agak tersendiri maka pembuat kek macam contoh tadi kita sebut eh kita ni sebagai pembuat kek contoh ya maka kita buat kek mengikut cita rasa orang yang meminta, yang menempah tu. Jadi, apakah kek ini akan kita jual kepada orang lain? Tidak. Kalau kita jual kepada orang lain, bermaksud kek ini tidak teristimewa untuk orang yang menempahnya tu. Maknanya boleh cari kek yang seperti ini, yang empunya perisa ataupun rasa seperti ini yang berbentuk dan berupa berwarna seperti ini boleh didapat di kedai ke boleh didapat di mana-mana tapi ini special special bagi orang yang menempah So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah di sinilah terkandungnya maksud mimma amilat aidina yang kami buat dengan kekuasaan kami dengan tangan kami maknanya khusus maknanya istimewa buat kamu wahai manusia haiwan-haiwan ini kami reka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah binatang-binatang ternakan ini Perbagai bangsa dan jenis Unta saja berapa jenisnya Spesies yang berbeza Kambing Jangan cakap lah Memang rata-rata Kambing ni bila senyum Senyum mak ripat Tapi Kalau kambing gurun Keistimewaannya lain Hatta bila kamu sembelih pun Dagingnya tu berbeza dengan kambing biri Biri-biri Dengan kambing kacang Contoh je lah Ini selalu tiga jenis kambing yang kita kenal kan So, muslimi dan muslimat yang dirahmati Allah Ini Mimma Aminat Aideena Setiap kambing ini Contoh je, contoh kambing ini Diciptakan oleh kami Dengan kekuasaan kami Iaitu istimewa buat kamu, wahai manusia So kita perhatikan dan fikirkanlah. Pertamanya, kami dah ciptakan binatang ternak untuk mereka memilikinya. Yang mana Allah firmankan, Fahum laha malikun. Mereka memilikinya. Macam kita sebutkan tadi Memilikinya bermaksud apa saja yang mereka nak buat Ke atas haiwan ataupun binatang ternakan itu Dalam surah Al-An'am ayat 142 Allah menjelaskan وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً farsha dan di antara binatang-binatang ternakan itu kata Allah ada yang dijadikan untuk pengangkutan dan ada juga untuk disembelih yakni untuk dimakan wa farsha tu macam kita sebutkan tadi kambing takkan dapat bawa muatan ia akhirnya untuk kamu antaranya lah untuk kamu sembelih. jadi kesimpulan yang pertama kita dapati bahawa di ayat 71 ini Allah mengatakan kami dah ciptakan binatang ternak untuk mereka memilikinya. Wa zalalnaaha lahum. Dan kami jinakkan dia. Faminha rakumuhum. Maka sebahagian di antaranya menjadi kenderaan untuk kamu tunggangi. Wa minha ya'kulun. Dan sebahagian lagi untuk mereka makan. Kemudian Di ayat 72 وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ Dan kami jinakkan, kami permudahkan buat mereka ini فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ Yang di mana sebahagian daripada haiwan ternakan kamu ini iaitu manusia ini dijadikan sebagai raku sebagai tunggangan ataupun kenderaan Waminha minha yakulun dan sebagian pula mereka makan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah di surah An-Nahl Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang kelima. Wal an'ama khalaqaha. Dan binatang-binatang ternakan itu, ia yakni Allah menciptakannya. Lakum fiha Own. untuk kamu yang mana padanya terdapat benda-benda yang memanaskan tubuh maknanya di musim sejuk bila kamu ini menyembelih sebagai contoh sajalah kamu menyembelih kambing ni ada bahagian daripada daging-daging kambing ataupun bahagian anggota kambing ni bila kamu masak kamu dapat panaskan tubuh badan kamu. Wa manafi'u minha. Wa manafi'u wa minha ta'kulun. Dan mengandungi manafi' manfaat-manfaat yang lain dan daripadanya kamu makan. Ini ayat 5 surah An-Nahl. Ayat 6 pula walakum fiha jamalun dan bagi kamu binatang-binatang ternakan ini satu keindahan yang dapat menarik hati kamu, menyenangkan kamu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Macam kita sebutkan tadi, kamu memelihara kambing ini kambing ni kalau lah dia tersenyum handsome burger punya cantik unta walaupun daripada satu segi bila dia kadang-kadang pandang dengan mata dia macam tu kan seram tapi muslimin dan muslimat dirahmati Allah bila unta ini berjalan unta ini duduk bersimpuh kata orang tu Yelah, unta mana boleh duduk bersila kan? Eh? Boleh duduk bersimpuh. cantik. Sungguh indah pemandangan dia. Cantik kelihatan. Fiha ha jamal, kata Allah. Hina turihuna wa'hi'na wa hina tasrahun. Iaitu, ketika membawa balik untuk berehat, iaitu pada waktu petang, wa hina tasrahun dan ketika kamu membawanya keluar pada waktu pagi eh, kita boleh refer lah surah An-Nahl ayat 5 dan 6 ditambah lagi ayat berikutnya ayat ketujuh wa tahmilu athqalakum ila baladil lam takunu balighih dan binatang-binatang itu pula membawa barang-barang kamu ke ke mana-mana negeri yang kamu tidak dapat sampai kepadanya. Kamu kalau nak bawa mungkin suku jalannya kamu dah habis dah. Dah tak mampu nak bawa barang-barang kamu. Akhirnya sama ada kamu tinggalkan barang-barang kamu dan kamu teruskan perjalanan ataupun kamu dengan barang-barang kamu sekali habis. Perjalanan belum habis. Belum selesai. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ila baladin lam takunu baligi. Ke negeri yang mana kamu tidak mampu sampai kepadanya. Ila bisyikil anfus. Kecuali dengan menanggung kepayahan. Maknanya itulah. Paksa berehat, berhenti dan sebagainya. Inna rabbakum la raufur rahim. Sesungguhnya Tuhan kamu kata Allah amat melimpah belas kasihan dan rahmatnya. So kita perhatikan ya. Eh? ayat 5, 6 dan 7 surah An-Nahl. Ayat ayat sebuah ini banyak sebenarnya. Cuma ini sebagai contoh. So akhirnya jemaah perhatikanlah fikirkanlah kami dah ciptakan binatang ternak untuk mereka memilikinya. Wazalalna halahum. Kami jinakkan ia untuk mereka mengangkut barang-barang dan sebagai kenderaan. Bahkan wa minha ayat 72 dan sebahagian lagi mereka makan. Sama ada mereka makan, mereka masak dengan roti ke apa ke, mereka masak dengan nasi ke, mereka masak sekali dengan nasi macam masak biryani, dam umpamanya, contoh je lah. So, itu semua adalah akhirnya kamu makan daripadanya. Sebab itulah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Nabi kita mengajarkan bila kita nak makan ni kita selalunya baca doa kan? Macam mana lapar punya pun mulakan nak makan tu dengan doa. Jangan terus oh terkam saja. Baham saja kata setengah orang. Sebaliknya mulakan dengan Bismillahi Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Kaum so, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, umumnya kita maklum. Ini doa kita maklum. Kita tahu. Dan kita amalkan pun alhamdulillah. Doa sebelum makan ni kita mohon keberkatan daripada Allah. Apa yang Allah rezekikan bukan setakat rezeki yang kita perolehi makanan yang ada kat depan mata kita yang kemudiannya kita basuh tangan kita ke apa ke kita capai makanan tu suap ke mulut tapi kita mohon keberkatan. Yang mana keberkatan ini akhirnya membuatkan kita ini terhindar daripada azab neraka jahanam. So, di balik makanan ini yang Allah anugerahkan kepada kita, ada sesuatu yang perlu kita mohonkan. Kita mohonkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya lah. Jadi akhirnya setiap apa yang Allah berikan kepada kita, akan menjadikan kita ini terhindar daripada api neraka dan akhirnya menjadikan kita ini insan yang tahu bersyukur di atas nikmat kurniaan Allah. So inilah ayat 73. Walahum fiha manafi'u wa masharib dan mereka beroleh berbagai faedah dari kegunaan pada binatang ternakan itu dan juga mereka ini beroleh minuman macam dah kita sebutkan tadi maknanya sebagai contoh unta ni saja kalau ia tak mengambil air pun memunggahkan air yang kamu timba daripada satu sumber hatta dalam satu perjalanan yang jauh kamu kehabisan air kamu boleh dapatkan daripada air yang disimpan dalam tubuh unta itu sendiri sebab unta bila mana minum air kan sekali dia sedut bukan main punya banyak tapi dia tak habiskan. Dia stop kat dalam. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Akhirnya, afala yashkurun. Iaitu, mengapa mereka tidak mahu bersyukur. So inilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ia bermula dengan mengajak manusia supaya berfikir. Bila mana manusia berfikir dengan waras berfikir dengan jiwa dan hati serta minda yang terbuka maka akhirnya ia akan menjadi insan yang bersyukur dan semoga kita tergolong dalam golongan Allahumma amin inilah antara lain ayat 71 hingga 73 dari kelompok ayat di fasa yang ketujuh yang bermula dari ayat 71 ini sendiri dan nantinya akan berakhir di ayat 81. Insya-Allah akan kita sambung bahagian kedua dari fasa yang ketujuh ini pada siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah atas kesudian bersama. Aku qulu qawli wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank mm -hmm. you.